Assalamualaikum Selamat datang ke channel Rakyat Al Saud Dalam channel ini kami akan berkongsi pelbagai kandungan menarik Perkongsian ilmu dan motivasi video inspirasi dan nasihat berguna Jangan lupa untuk like, share dan subscribe Supaya anda tak terlepas sebarang update terbaru Terima kasih kerana menyokong kami Semoga anda mendapat manfaat daripada setiap perkongsian ilmu Hasan, aku masih terfikir tentang kisah Habil dan Kabil yang kita bincangkan hari itu. Tapi aku rasa ada bahagian yang belum kita kupas habis. Seolah-olah ada hikmah yang tersembunyi yang menanti, sesuatu yang lebih dalam daripada sekadar permusuhan dua saudara. Mungkin ada pelajaran besar tentang fitrah manusia, tentang iri hati dan bagaimana ia boleh merosakkan segalanya jika tidak dikawal. Apa pendapat kau, Hasan? Aku setuju, memang ada banyak yang boleh kita renungkan dari kisah itu. Ia bukan sekadar kisah dendam dan pembunuhan tapi cerminan tentang bagaimana nafsu boleh menutup akal dan iman. Mungkin kita patut bincang lagi gali makna di sebalik setiap peristiwa. Ya, itu yang aku tertanya-tanya. Selepas dia bunuh saudaranya, apa jadi dengan Qabil? Menurut riwayat-riwayat dari tafsir Ibn Kathir dan beberapa kitab sejarah Islam, Qabil jadi sangat menyesal selepas pembunuhan itu. Tapi seperti kita cakap dulu, penyesalannya bukan kerana dia takutkan Allah tapi kerana dia tidak tahu apa nak buat dengan mayat Habil. Allah utuskan dua ekor burung gagak. Kemudian dua ekor gagak berkelahi dan seekor terbunuh. Seekor lagi menggali tanah dan tanam mayat gagak itu. Dari situ Qabil belajar cara pengebumian. Lalu dia pun gali tanah dan tanam Habil. Waktu itu dia sangat malu dan berkata, "Wahai celakanya aku. Tidakkah aku mampu menjadi seperti burung gagak ini lalu aku dapat menyembunyikan mayat saudaraku?" Surah Al-Ma'idah 31 Tapi Qabil dia bertaubat tak maknanya dia terus hidup dalam kesalahan tu ke? Tak ada riwayat sahih yang sebut dia bertaubat sungguh-sungguh. Bahkan disebut dalam riwayat bahawa dia lari dari keluarga dan hidup terasing. Dia tak sanggup berhadapan dengan ayahnya, Nabi Adam. Dan lebih berat lagi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Tiada seorang pun yang dibunuh dengan zalim, melainkan Qabil juga mendapat bagian dari dosanya kerana dialah orang pertama yang melakukan pembunuhan. Riwayat Bukhari Muslim. Astaghfirullahalazim. Maksudnya setiap pembunuhan sampai hari kiamat, Qabil akan tanggung dosa warisan itu ke? Betul Ahmad. Itulah beratnya dosa perintis kejahatan. Sebab tu dalam Islam siapa yang mengajarkan kebaikan dapat pahala berterusan. Tapi siapa yang jadi pencetus kejahatan, dosa dia berjalan tanpa henti. Sungguh-sungguh kisah ni bagi amaran besar pada kita. Jangan jadi orang pertama buat salah walaupun orang lain anggap kecil. Dan yang menarik selepas peristiwa itu berlaku, Nabi Adam sangat sedih tapi dia terus tabah dan Allah kurniakan anak yang soleh sebagai pengganti. Jadi daripada satu tragedi Allah bangunkan semula umat melalui keturunan yang baik. Dan itulah sunnatullah. Daripada kehancuran Allah beri harapan. Tapi manusia perlu pilih jalan mereka. Ikut jejak Habil yang sabar dan beriman atau ikut Qabil yang menurut nafsu dan syaitan. Kalau direnungkan balik, kisah ni seakan akan berulang pada hari ini. Dendam, cemburu, bunuh, buang keluarga, semuanya masih berlaku. Sebab tu Allah sebut dalam al-Quran kisah para nabi dan orang dahulu sebagai peringatan bukan cerita kosong. Kisah Qabil dan Habil ialah kisah fitnah hati. Ia cemburu, hasad dan keinginan menguasai. Ia boleh berlaku pada sesiapa jika tak dikawal. Hasan dalam fikiran aku bertanya-tanya, apa jadi dengan Nabi Adam selepas tu? Bayangkan seorang bapa anak sendiri dibunuh oleh anaknya yang lain. Memang perit amat. Menurut ulama dan riwayat-riwayat sahih, Nabi Adam sangat sedih dengan peristiwa itu. Dia menangis bertahun-tahun mengenang kehilangan Habil dan kejatuhan moral Qabil. Nabi Adam teruskan hidup lepas tu menjalankan peranannya sebagai hamba Allah dan bapa kepada manusia. Dia mengajarkan anak-anaknya tentang tauhid, ibadah dan akhlak. Allah juga mengurniakannya zuriat lain, antaranya yang dikenali sebagai Syith alaihi wasallam yang juga menjadi nabi selepasnya. Nabi Syith, aku tak pernah dengar sangat tentang dia ni. Ceritalah Hasan, aku nak tahu juga. Syith dalam beberapa riwayat dikatakan anak yang dilahirkan selepas tragedi Qabil dan Habil. Nama dia berasal dari perkataan Ibrani yang bermaksud anugerah atau pemberian kerana dia dianggap hadiah daripada Allah untuk mengubati kesedihan Adam. Subhanallah, macam-macam Allah gantikan kesedihan tu dengan rahmatnya. Aku pernah dengar juga yang Nabi Adam hidup lama kan? Ya, menurut kebanyakan riwayat, umur Nabi Adam sekitar 930 tahun. Selama tempoh itu, Baginda menyaksikan generasi awal manusia berkembang dan menghadapi cabaran pertama sebagai umat manusia. Nabi Adam sangat mengambil berat tentang keturunan yang akan menjaga agama Allah. Dia sentiasa berpesan agar anak cucunya tidak mengulangi kesalahan Qabil iaitu mengikuti hawa nafsu dan syaitan. Hasan, aku nak tahu bila Nabi Adam wafat, siapa yang uruskan jenazahnya? Menurut riwayat, Syekh alaihi salamlah yang memandikan, mengkafankan, menyembahyangkan dan mengebumikan ayahandanya. Malaikat Jibril juga hadir dan mengajarkan cara pengebumian secara lengkap. Ini jadi panduan untuk manusia hingga hari ini. Masya-Allah. Kita hari ini urus jenazah pun ikut panduan yang asalnya dari Nabi Adam dan diajarkan oleh malaikat rupanya. Ya, begitulah awal mula syariat dan tradisi manusia. Banyak yang kita amalkan hari ini bermula dari ajaran nabi-nabi terdahulu. Nabi Adam bukan sekadar manusia pertama tapi juga nabi pertama yang meletakkan asas ketauhidan dan syariat. Hasan, aku rasa makin mendalam cinta aku pada kisah-kisah nabi. Ia bukan dongeng tapi sejarah yang bentuk jiwa dan masyarakat kita. Alhamdulillah, Ahmad, memang itu tujuan kisah dalam al-Quran dan hadis. Sebagai peringatan, pengajaran dan bekalan untuk kita jadi manusia yang lebih baik. Jadi Hasan, selepas Nabi Adam wafat, siapa yang ambil alih tugas menyebarkan ajaran Allah? Anaknya Nabi Syith alaihi wasallam. Dia diangkat menjadi Nabi selepas kematian Adam. Syith memang istimewa. Allah pilih dia kerana ketaatannya dan juga ilmunya. Dari dialah bermulanya sistem ilmu yang lebih tersusun dalam kalangan keturunan Adam. Nabi Syed bukan sekadar menyambung ajaran Tauhid tapi dia juga mula mengajarkan tulisan, pengiraan waktu dan ilmu bintang. Bukan untuk ramalan nasib tapi untuk mengira waktu ibadah, musim bercucuk tanam dan sebagainya. Dan menariknya, pada zaman Syith juga berlaku satu lagi peristiwa penting, pemisahan antara dua keturunan, keturunan soleh dari anak-anak Syith dan keturunan fasik dari Qabil. Maksud kau mereka tinggal di tempat berasingan ke? Ya, keturunan Syith tinggal di kawasan pegunungan jaga agama dan akhlak. Keturunan Qabil pula tinggal di kawasan rendah, hidup penuh hiburan dan kelalaian. Dikatakan waktu tu belum ada percampuran antara dua kelompok. Tapi aku rasa lama kelamaan akan berlaku juga pencampuran tu kan. Tepat sekali Ahmad. Itulah saat titik mula kerosakan moral berlaku. Menurut riwayat iblis menyamar sebagai manusia, mencipta alat muzik dan menarik keturunan Syith untuk turun ke kawasan Qabil. Perempuan-perempuan cantik dari keturunan Qabil mula menggoda lelaki dari keturunan Syith. Keruntuhan akhlak mula dari situ. Ia permulaan kepada fitnah wanita, hiburan yang melalaikan dan percampuran bebas lelaki perempuan. Kesannya makin lama makin ramai dari kalangan orang soleh yang mula lalai. Subhanallah, sejarah itu seolah-olah berulang pada hari ini. Betul, Ahmad. Dan kisah ini sepatutnya buat kita berfikir. Bila kita biarkan hiburan, nafsu dan syaitan menguasai, maka hancurlah akhlak. Syith terus cuba betulkan keadaan tapi makin lama masyarakat makin jauh dari ajaran Adam. Beliau hidup panjang juga. Syed akhirnya terus berdakwah, tapi akhirnya dia wafat. Setelah itu datang nabi-nabi lain, antaranya Idris AS yang lebih terkenal dengan ilmu dan pembangunan tamadun. Idris, dia yang dikatakan manusia pertama yang menulis dan pakai jahitan kan? Betul tu Ahmad, tapi itu kita sambung lain kali ya. Kisah Nabi Idris pun sangat menarik, penuh dengan hikmah dan pelajaran berharga yang boleh kita renungkan bersama. InsyaAllah dalam pertemuan akan datang, kita gali lebih dalam tentang kepribadian baginda, ilmu yang dianugerahkan kepadanya serta bagaimana keteguhan imannya boleh menjadi inspirasi dalam kehidupan seharian kita. Insya-Allah, aku tak sabar nak dengar lagi. Kisah-kisah ni bukan sekadar cerita tapi ibrah untuk hidup kita hari ini. Tepat sekali. Al-Quran kata surah Yusuf ayat 111. لقد كان في قصصهم إبراهل أولى الألباب ما كان هذسا يفطر ولكن تصدق الذي بين يديه وتفصّل كل شيء وهُدان ورحمة لقائمين يُمنون. Yang bermaksud sesungguhnya pada kisah-kisah mereka itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang berakal. Al-Quran itu bukanlah cerita yang dibuat-buat tetapi membenarkan kitab-kitab yang sebelumnya menjelaskan segala sesuatu sebagai petunjuk dan rahmat bagi kaum yang beriman.